Tolong Sam. Mak. Betul tak hidup? Assalamualaikum guys. Yeah boy. Okay, so standby gang. Februari 2023 ada ride Sempoi punya. Okay, okay. So yang mana yang nak join ride ataupun yang nak support kami punya ride, so anda boleh start untuk masuk order baju. Macam anda tengok, ada lengan pendek, ada lengan panjang. So yang berminat boleh tekan link WhatsApp di description. Okay, so jumpa anda ride nanti. Okay, so jomlah nak balik dah. Let's go, let's go. Dah nak balik dah. Esok kerjaan. Buanglah dia pinggir tu. Tu lah. Fighter-fighter belanja. Boleh. Boleh. Motor Daniel ni dia dah okey, cuma apa tu ni je, carburetor lah. Bawa minyak. Apa ada carburetor? Tak ada carburetor. Penat. Bukan tenang, penat. Penat. Sekarang tu depan tu. Motor ni semua engine dah okey dah. Cuma carburetor dia je tu geng. Carburetor dia ya. Dia tak cukup buat tu ni. Jom. Alright, so jom settle lah ini. Lepak-lepak. Bawah ni pun best kan ni. Lepak-lepak ni. Oh, geng-geng superbike. Oh, rancak. Ramai-ramai. Maria, kena naik selalu ni. Kena masuk selalu pulau eh. Okey lah geng. So settle lah. Malam ni saja keluar dan makan-makan je sebenarnya ni. So motor dia pun dah settle. Motor dia pun dah okey, tak ada masalah. Motor dia ni cuma enjin semua dah perfect, cuma tinggal dia kata carburetor dia saja. Carburetor sahaja. Sebab motor dia pun dah lama kan. Sebab itu dia just buat overhaul lah. Carburetor dia pakai balik semua. Blok pun blok polish balik. So dia kena pantang sikit lah. So jomlah kita pun nak balik ni. Ade, bersantai.
Okay. So hari ni pun ikutkan naikin sekali motor Daniel. Dah settle naikin. Makan-makan, lepas-lepas kan. Balik. Ni pun weekday ni, Weekday ni sat-sat lah boleh keluar. Okeylah. Tak ada apa sangat video ni. Video ni apa saja saya running-running saja. Alright. No, kalau ada apa-apa kita sambung. Tak ada apa-apa mungkin video habis kat sini saja. Okey. Memang. Tak ada kelas. Boleh tak boleh? Kalau tarik laju-laju boleh. Saya lupa nak off. Besar ah aku tu. Okey boleh tengok. Kena tolak tu nak motor. Bugi. Kau tak hidup? Tak. Tak hidup sama dekat sambung kau. Alright geng, motor legenda ni tak hidup pula. Tapi bawa semua okey. Okey ya? Masalah carburetor. Katanya carburetor. Enjin semua okey. Ada gear tu? Kalau boleh nak tapi tolak ni. Kalau boleh nak pergi tolak ni. Okay. Macam tu boleh? Boleh lah. Lantak berita esok boleh? Haa? Kau berita? Ah, betul lah. Kalau kapital tu macam mana? Nanti lah ambil kat api, kau ambil kat api. Okay. Motor Daniel kena ni pula. Kena check semua. Motor Daniel kapital dia problem tu. So dia kena pakai kapital standard. Apa, kapital lain lah, kapital baru. So plannya ialah carburetor LC. So sekarang ni apa, habis dengan Daniel on the way ke rumah Basyam lah. Hari tu masa buat tu tak tukar carburetor. Sekarang ni berdua on the way lah, letak motor nak tukar carburetor lah. Tak berkata macam tu. Saya tak dapat follow. Saya ada urusan lain pula. Orang rumah dekat kampung. Sekejap lagi bising pula kita tak balik-balik. Sekarang ni pun dah dekat pukul 12 ni. Okeylah, so jom lagi. Nanti bapa kita update lah. Tapi motor Daniel tak ada masalah pun tu. Motor dia okey lah, tip top. Cuma masalah carburetor lah. Alright. Okey, jom. Semoga depa semua sampai. Alright. Allahuakbar. Let's go.